Ready, ready, yeah. Yes, ready. Let's go. Yeah. Yes. Hello, channel. Welcome to my guys. Itay, ini yang kulu. Rakshit nanti kunjung ride bayi dah. Dora bayi dini ya? Waranga Temple ata. Waranga Jain Temple. Super. Pasti report pasti nak. Pasti nak. Yang kulu video mandi jamar eh. Pasti nak report. Yang kulu bayi jatuh ikhwan. Pasti nak lade report. Mumpar di pira pasari. Engkau lanjut syarat inspirer itu log man pukan pun ini tu kau deh itu non. Inspirer itu apa? Inspirer nama mantan orang tu. Dharma mari itu. Next tu dorang kaki. Abombay. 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 Someshwara ke? Someshwara. Mumpal aja Someshwara nanti negatif. Ada pun dah agung bebet, karena kita ada pagar pun. Mana sih kalau dah kahwin dengan dia, sama kain gigi akan ber. Macam nanti ya. Suka. Dewasa na bodo betta. Rakyat dah tu na special tu ya, kita dah rakyat. Rarest animal, Afrika dah. Afrika dah na. Alor. Oh, the black dah tu. Black cock. The black cock. Black cock tikir daki. Black cock tikir. Oh, tarik tu car mutelah. Black car dundo. Full. Ia terasist ya. Atya, black cock kan? Mungkin black ada band ni. Black itu lah, mula color cock kundi, color cock kundo. Mana sih? Color mula pok kami dikun color tu. Hello guys, shock tu jana, na? Korlu jana. Korlu tu jana. Muka dia mungkin bicir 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 kamera. Ada muka tu jana. Anak, woi tu pergi cawa. Jana mas terlebih muka. Oh, bayi dah. Ha, Gumbe viewpoint. Ikhlas. Ada scene tu. Kaki orang betini. Kudatri. Berin de. Berin. Rakyat kita tanpa ni ya? Nir kaya entah ni ya. Hah? Umi lah pujawa kah. Nir kaya. Hehehe. Pele mana? Kesini anjo. Ini nanti nak kul board mulpa. Finally, ride has been ended. Rakhi wala, Rakhi koja. Rakhi ended in Durgala. Ah, enchetan ride. Apa, watch the point ya. Matra, ride enchetan. Super. Super. Best one. Jolly aja. Naar injection korol ya. Dala batta on. Ata. Dala injection itan rad ride bodh batta bak injection korol. Sorte, sorte. Injection korpala, jip la, test month. Bye boy. Okay boy. Boy.